saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari Rabu 10 April 2024. Perintah Seri Penduduk Baginda Yang Dipertuan Agung setelah dikenankan duli-duli yang maha mulia raja-raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari Rabu 10 April 2024. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Kami warga perpustakaan Tun Dr. Ismail mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.